Eh? Baik, dalam surah Al-Baqarah ayat 265 ni, di bawah tu, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabil fa'atat ukulaha dhi'fain fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Dan perumpamaan orang yang membelanjakan hartanya kerana mencari keridhaan Allah dan untuk keteguhan jiwa mereka seperti sebuah kebun yang terletak di dataran tinggi yang disiram oleh hujan lebat. Maka kebun itu menghasilkan buahnya 2 kali ganda. Jika hujan lebat tidak menyiraminya, maka hujan gerimis pun memadai dan Allah Maha melihat apa yang kamu lakukan. Baik, ini dalam konsep memberi. Tadi kita kata konsep hadis ni adalah tentang kita menerima pemberian walaupun sekecil-kecilnya dan juga kita memberi juga walaupun sekecil-kecil pemberian. Jadi apa nilai pemberian dijelaskan dalam ayat ni? Orang yang menginfakkan harta. Baik, konsep infak dalam ayat ni menggunakan kalimah yunfiqun, makna infak. Baik, apa beza infak dengan sedekah? Ada beza. Infak itu biasanya harta. Dan infak mesti harta. Kan? Kalau sedekah itu selain harta pun boleh masuk. Kan? Sebab itu bila dikatakan senyum itu sedekah, tapi kita tak sebut senyum itu infak. Jadi kalau kata hari ni kita semua kena berinfak, kata saya dah tadi, apa dia? Senyum. Itu bukan infak. Kan? Itu sedekah. Jadi kalau sedekah tu daripada senyum sampai kepada kita tolong orang, itu pun sedekah, sampai kepada kita mengajak orang kepada kebaikan, itu pun sedekah, sampai kepada kita sendiri meninggalkan maksiat pun dinamakan sebagai sedekah. Apa saja kebaikan yang ada kaitan kepada orang lain. Kenapa meninggalkan maksiat jadi sedekah? Sebab ketika kita meninggalkan maksiat, maka ada orang lain yang selamat daripada azab Allah. Tengok jenis maksiat. Kalau orang perempuan ni maksiat pada penampilan, pada pakaian, pada perhiasan, maka ada mata-mata yang selamat daripada azab kerana menikmati keindahan dan kecantikan yang tidak sepatutnya. Jadi maknanya kita dah buat satu sedekah, sebab kita menyebabkan ada mata yang selamat daripada dosa. Kemudian sedekah dalam bab amal perbuatan kita juga boleh jadi kadang-kadang kerana maksiat yang kita lakukan, maka kaum kita, kampung kita, tempat kita, taman kita tu layak untuk mendapat azab Allah. Tapi kerana kita tinggalkan maksiat itu, maka satu perumahan kita tu selamat daripada azab Allah. Maka itulah dikatakan sedekah. Jadi semua kebaikan itu adalah sedekah. Jadi niat kita dalam kehidupan kita setiap pagi, kita niat hari ni aku nak buat sedekah sepanjang hari. Maksudnya apa? Maksudnya sepanjang hari kita hanya nak buat benda-benda yang baik, benda-benda yang ada manfaat kepada orang lain. Itu konsepnya. Dan kemudian disebut kat sini tentang infak tadi, orang yang menginfakkan hartanya untuk semata-mata mendapatkan keredaan Allah. Tadi ada tabung yang berjalan, masuk duit, ada macam-macam niat sebab dia berjalan, ada mata-mata yang melihat. Kalau tiba-tiba kita terima terus pas ke sebelah, rasa macam bersalah pula. Jadi ada macam-macam niat. Teruskan masuk duit dalam tabung tu, ada sampai belakang. Dengan apa pun niat, teruskan saja. Tapi sambil kita mohon kepada Allah supaya Allah jaga niat kita. Kadang-kadang kita tunggu ikhlas, ikhlas dah datang, lepas masuk duit ikhlas hilang pun boleh jadi. Ataupun dah balik pun pada masjid, nak balik rumah, on the way nak balik rumah, tiba-tiba jumpa sale nasi lemak. Tiba-tiba dia nak tutup kedai, dia jual murah-murah. Kalau menyesal tadi masuk duit semua dalam tabung kat masjid, hilang ikhlas. Dah balik ikhlas tu memang boleh berubah macam tu. Setan tak akan berhenti menggoda sehingga keikhlasan kita yang berlaku seumur hidup kita ni dihilangkan sama sekali sebelum nafas kita yang terakhir. Dia akan tetap berusaha. Jadi sebab tu ikhlas tetap kita usahakan, dan kita doa minta Allah tolong jaga keikhlasan kita. Dalam masa yang sama kita usaha dan kita belajar untuk ikhlas, yang maknanya kita hanya semata-mata mengharap keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi kalau orang yang berinfak kerana mengharap keredaan Allah, itu umpama satu tanah yang berada di atas bukit, kemudian ditimpa oleh hujan. Jadi maknanya kalau hujan kat situ, maknanya tanah tu sangat subur.
Dan dikatakan kalaulah tidak hujan lebat pun yang menyuburkan tanah itu, maka gerimis saja pun sudah memadai. Sebab apa? Sebab tanah tu ada ke atas bukit. Jadi orang berinfak ni umpama tanah yang ada atas bukit, dia memang akan kena hujan. Kalau hujan turun dia memang kena. Banding dengan tanah kita yang duduk dekat mungkin dalam gua, kan, dalam gua, tanah yang tersembunyi, yang kalau hujan mungkin tak kena terus ke tanah tu, yang mungkin jadi kurang subur. Jadi itu bayangan perumpamaan dia. Baik, muka